Susulan daripada pembubaran tersebut, PABM akan membuat pemilihan semula atlet untuk dimasukkan ke dalam skuad kebangsaan baharu. Skuad yang dibentuk itu nanti akan memfokuskan kepada persediaan kesukan Commonwealth 2022 di Birmingham, England. Tapi sebenarnya kita telah mendaftarkan beberapa orang sebelum ini, sebelum pembubaran dan sebagainya, kerana kita dah merancang untuk sukan Commonwealth yang akan datang. Maka atlet-atlet yang telah kita daftarkan dalam way about itu akan diteruskan untuk mendapatkan poin-poin dalam sesi kelayakan kesukan Commonwealth. Ada lebih kurang 3 hingga 4 atlet itu akan kita hantar. Ini adalah merupakan squad, kita terpaksalah kita sebutkan ad hoc, sehingga kita tumbuhkan satu lagi squad kebangsaan yang baru. Dua kejohanan kelayakan ke Commonwealth akan diadakan pada penghujung tahun ini, iaitu kejohanan Asia yang belum diputuskan lokasinya dan satu lagi di Tashkent, Uzbekistan. Pada edisi Commonwealth lalu di Gold Coast, skuad angkat berat negara meraih 2 pingat emas masing-masing menerusi Muhammad Azni Bidin dan Azrael Hazawafi Izhar Ahmad.